Assalamualaikum. Hai korang. Welcome back to my channel. So hari ni kita cuti, hari Rabu. So kita nak keluar. Sekarang pukul 10.30. Ya Allah, panas gila kat luar. Tapi jangan terpedaya, jangan terpedayanya. Ha, sila-sila lepas zuhur gelap hujan. So jangan terpedaya, kita nak keluar juga. So this is my bare face. As you can see, ada jerawat comel kat sini. Jerawat yang tak ada mata. Geram aku. So terpaksalah kita menggunakan kita punya ini apa? Yakin ni waktu malam. Yang ni waktu siang. Yap, waktu siang punya. Nampak tak? Derma Angel, Derma Angel. Ada lagi tak? Ada lagi, banyak. Lama tak pakai. Sebab alhamdulillah sejak kita guna Cosrx dan amalkan collagen dan glutathione, kita punya muka kuranglah jerawat. Adalah, tapi tak yang severe. Ini severe ni, dia tak ada mata. Tak ada mata ni, dia lambat nak keluar. Geram. Apa dia melekat ni? Defect ke apa? Okay guys, macam biasalah kita akan sebelum keluar, kita buat video get ready with me. Plus dengan what's in my bag. Plus OOTD outfit. Kenapa tak boleh keluar ni? Peliknya. Pelik je. Tak nak. Tak suka dia berlipat-lipat. Oh, tak keluar ke? Kejap. Okey, boleh rupanya. Apalah aku ni. Yang untuk siang ni leceh sikit sebab dia nipis. Dia tak macam yang malam punya. Nampak ada beza tak guys? Tak nampak kan? Nampak ada beza. Love. So kita nak cakap pasal sedikit joke lah. I pun buat joke. Okay? Buat pasal joke macam-macam lah buat. Tapi kita kena buat joke dengan orang yang boleh terima joke kita. Kita jangan expect semua orang terima joke kita. Macam, lah kau ni tak elit aduk. Aku kan memang macam ni. Kau tak ada cakap macam tu, no. Masa juga aku ni kan lembut kan. So aku boleh memondan dengan orang yang ready nak memondan dengan aku, yang boleh terima pondan aku ni. Kalau dia lelaki straight ataupun dia perempuan yang macam muslimah yang tak boleh terima lelaki-lelaki lembut ni, aku dengan dia orang, aku just macam normal guy. Aku just act macam I normal. I tak macam gede-gede mondan-mondan tak. Aku akan react, aku akan jadi pondan, memondan dengan lelaki, dengan perempuan yang boleh terima karakter aku. Kalau dia tak boleh terima karakter aku, idea aku tak lepak dengan orang, ataupun kalau aku terpaksa lepak dengan orang, aku jadi bukan diri aku. Sebab aku nak bagi dia selesa. Faham tak? Tak semua orang boleh terima kita. So you kena terima tu. Oh, sebelum kita pakai cekak ni, kita pakai minyak rambut dulu daripada Lucy Doll. Kan? Pasal sexual harassment, joke lah. Tak kisahlah verbal ke, physical touch ke. Tak semua orang boleh suka disentuh. Especially lelaki ke perempuan ke perempuan ke lelaki ke, sama je. Okay? Biasa kita dengar pasal perempuan lelaki ke perempuan je kan. Tapi perempuan sentuh lelaki pun banyak sekarang ni. Dia macam tak kisah kan. Tapi tak semua lelaki suka dan tak semua perempuan pun suka disentuh ataupun di verbal tentang joke-joke yang berunsur seksual. Kita faham, kita lah semua orang joke seks macam tu, tapi tak semua orang boleh terima. Okay, so this is kita punya primer. Tak pakai moisturizer ni, kita pakai primer. I rasa primer pun dah cukup moisturizer daripada O2O. Okay, kan, lah kau ni tak relate tu. Aku cakap lucah-lucah tu, alah gurau-gurau je. Aku hantar stiker ni gurau-gurau je. Aku hantar video meme ni gurau-gurau je. Nak have fun, have fun. Tapi tak semua orang boleh terima joke macam tu. Okay? Tak semua orang boleh terima joke macam tu. Ada macam joke macam perempuan ke perempuan, lucah, dia boleh terima sebab kaum dia sendiri kan. Laki ke laki tu biasalah kan, macam joke hantar video-video lucah, meme-meme sikit-sikit lucah ke lelaki diorang. Biasa lelaki-lelaki kan. Tapi bila lelaki kan hantar video lucah, macam meme ke stiker lucah ke perempuan, ni macam tak terima tau. Sebab benda tu yelah, lelaki perempuan ke perempuan apa je diorang boleh buat. Tengah lelaki ke lelaki memang biasa dah gurau. Tapi perempuan ke lelaki ni yang kecil sekarang ni, yang pedofil lah, dengan video-video lucah yang mudah diakses dengan VPN lah. Okay, benda tu macam, tengoklah kes-kes rogol sekarang. Tak rogol, bunuh. Tak bunuh, ragut. Betul tak? So, benda ni mungkin ada menjadi trauma kepada certain orang. Kita pun tak tahu apa yang dihadapi untuk menjadi begitu trauma
Okay, macam I alhamdulillah tak adalah dengan sexual harassment ni. Saya tak ada masalah pun. Kita boleh lah, kita boleh terima lagi eh. Tapi ada orang tak boleh terima. Walah. Macam rokok dengan vape. Dia orang dah fatwakan benda tu haram kan. Tapi kalau nak rokok, kalau nak vape, kau vape rokok lah. Tapi kau tak adalah terima. Kau harapkan orang lain pun terima kau merokok, kau bervape. Tak semua orang boleh terima kau merokok, kau bervape. Faham tak? Dah, kan tak komik sini ada. So, kau nak rokok, kau vape. Tapi kau kena expect yang tak semua orang terima yang merokok dan vape tu. So, jangan sexual harassment. Tak kisahlah verbal ke, fizikal ke kan. Tak semua orang terima. Ada orang terima joke dan ada orang juga tak boleh terima joke. Tu kena expect lah. Setiap action has a sequences. Setiap perbuatan tu ada dia punya effect dia. Kan? Buat dosa, buat jahat dapat dosa. Buat baik dapat pahala. Katalah. You tak boleh lah expect bila you buat jahat, you buat dosa, you tak dapat apa-apa akibat. So wrong at many level. Kan? Okay, lupa kita pakai foundation daripada Seeky Girl Matte All Day Code 04 05 Natural Tan yang paling gelap sekali. Silap ni dia tambah lagi 2 code kot. Tapi saya tak tahu code apa, tak ingat. Tapi Natural Tan ni so far the best skin tone lah dengan kulit saya yang agak-agak yellowish brown ni. Lagi satu yang Matte All Day foundation ni, dia tak full coverage ya. Kalau you pakai sekali lah, kalau you pakai double layer, double layer, you layer kan mungkin dia akan jadi full coverage lah. Macam I sekali je, I bukan nak 100% tau. Nampak dia flawless. I nanti nak better complexion dan I rasa dia ada skin, dia ada skin, ada sunscreen kan, 50 SPF. So protect skin from UV rays, avoid skin cancer, insyaAllah. Asbab lah. Gitu, okay? Faham tak? Itulah kat semua orang cuma. So, kadang diorang tak faham. Okay, so kita doakan yang tak faham ni, mudah-mudahan mak dia, ibu dia, mak mertua dia, kakak dia, adik-adik perempuan dia, anak-anak perempuan dia, semua kena sexual harassment. Verbal ke, physical ke. Ini aku nak tengok. Diorang ni meroyan tak kalau mak diorang kena? Kakak dia orang kena, adik-adik perempuan dia kena, anak-anak perempuan dia kena, atau isteri dia orang kena. Ah, tengok dia meroyan ke tak? Sebab kau tak meroyan, sebab kau tak kena. Ataupun orang lain yang kau yang buat kat orang. Ke kau buat kat mak kau macam tu, physical ataupun verbal sexual harassment. Ke kau buat kat kakak-kakak kau macam tu, sexual, physical dengan verbal. Ke kau buat dengan adik-adik perempuan kau macam tu? Ha? Ke kau buat dengan anak kau sendiri? Kau banyak kes kan buat dengan anak lah, buat dengan adik lah, buat dengan kakak lah. Kau buat dengan diorang macam tu, dia aku tak kisah. Memanglah dah kau didik macam tu. Lepas tu you expect orang lain pun, keluarga diorang, keluarga orang lain pun didik macam family kau didik kau. Bodoh, very wrong. Okay. So kita pakai contour daripada O2O juga. So kita doakan je, sebab apa? Sama juga macam kes lelaki lembut ni kan. Kau cuba je lembut, jangan je lembut sangat. Dia jadi keras sikit. Kita doakan je semoga anak-anak dia, keturunan dia, dia lembut. Nak tengok. Boleh betulkan tak? Boleh tak kau betulkan anak kau, keturunan kau yang lembut ni? Aku nak tengok. Tak boleh, no. So, kita doakan je semoga ahli keluarga diorang, mak-mak diorang, mak mertua diorang, kakak-kakak diorang, kakak-kakak ipar diorang, adik-beradik diorang, adik-beradik perempuan diorang, anak-anak diorang sekarang sexual harassment juga. Oh, diorang faham. Oh, diorang kena sikit. Selagi diorang tak kena, boleh lah kita kata macam-macam. Dia tak kena. Kita doakan je amin, amin, amin. Dia dia kena. Isteri-isteri dia orang pun kena. Bawa kau tahu tinggi langit yang rendah pasal sexual harassment ni. Bodoh. Kalau so, kita pakai Vaseline deodorant. Sorry guys, ketiak saya tak secantik ketiak you. Mestilah ketiak Jawa kan, gelap-gelap. Okay. So cute. Then the last monolit yang lip balm I. Lip balm saya daripada Into It Kod Strawberry. Okay, kemudian kita punya the last but not least, kita punya setting spray daripada C Makeup Cosmetics. That's all lah. Kita punya membebel, kita punya makeup. Simple je guys. Okay tak muka I?
okay guys, kita nak tukar feed, lepas tu kita buat what's in my bag, kemudian kita buat full OOTD feed, okay? Okay guys, welcome back to my channel. Sebab simple cara ni, sebab saja sebenarnya panas kat luar tu, tak tahu kalau hujan tak lepas ni kan. So kita bawa a few benda sahaja, simple-simple, sebab kita memang nak tak sampai asar pun keluar. Sebab asar kita dah balik sini lah. So bag ni agak kotor sikit, daripada kangol juga. Ni kangol pun kangol juga, tapi Aisyah ni tak worry kot. So macam matching lah. Dalam dia kita ada bawa mini phone holder dan bawa power bank. Of course handphone kita dah cepat habis bateri sekarang. Dan kita bawa small tripod, dan kita punya microphone pak, earphone, wireless earphone. Dan I rasa yang ni I nak pegang lah handheld, sebab mungkin ada tempat OTD. Kita nak pergi makan Chinese food. Oh my god, lama dah tak makan Chinese food. Mi tarik. Oh my god, dumpling goreng. Wuih, daging BBQ. Oh, scallop, tiram. Kita makan seseorang, kita keluar seseorang je hari ni sebab tak ada cuti sama. So, jom tengok Afi. Sebelum tu, jom kita pakai perfume apa hari ni ya. Mereka baju kita simple, so kita nak bau kita yang lebih menyelah. So, saya rasa ambil baju yang perfume yang Amirat Al Arab Asdaf. Bau ni memang strong, bau Arab-Arab, fruity floral I guess. Okay. Gitu. So guys, jom tengok outfit jadian daripada atas ke bawah. Sebelum tu, kita nak try spek yang baru kita beli. Yang ni, ni ada kan? Saya beli satu lagi yang transparent. Matching dengan bag saya. Nampak tak? Ooh, yo, cantiknya. Love gila. Slay. Okay guys, this is my outfit of the day. Simple je. Handphone kita daripada Xiaomi 11T Pro. Cincin kita daripada Shopee. Microphone kita dari bateri. Tu nampak budak klip tu daripada Amgras. Baju kita Kangol Second Street. Bag kita pun Kangol Second Street. Dalam tu ada macam-macam yang saya tunjuk tadi tu lah. And then jam kita daripada, jam ni jam Shopee. Lama gila tak pakai. That's why I tak berani nak beli yang original tau. Sebab yang Shopee pun dah macam original dah. Kan? Siap ada solar lagi. So kita punya tripod yang besar, dan seluar kita yang kita pakai dekat kat tepi sarung hari tu, dia macam palazzo tapi ada cargo pants, ada cargo pocket, love kiri kanan. Susah tak nak cari palazzo yang ada cargo ni. Ni yang kasut favorite kita lah daripada Converse Shopee yang high cut punya. Gitu. Okay guys, sudah kita jumpa dalam video, kita tamatkan video ni, kita jumpa lagi di vlog yang akan datang. Assalamualaikum. Annyeong.